salam hari Jumaat. So Liyana dekat serpentas tengah tunggu my sister hantar something. And then saya nak pergi ambil husband saya dekat KL Central. Dia baru balik dari Sabah. So excited, rindu sangat kat dia. Lama gila tak jumpa. 4 days lah, 4 days tak jumpa. Tapi rindu sangat. So okay lah, habis lah. Bye.